بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين وعلى آله وصحبه ومن و وواله سبحانك العلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم <سؤال> افتح حكمتك وانصر علينا من غزائن رحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور الشمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Yang berbahagia Tuan Imam Tuan Bilal Pengurusi dan barisan Ahli dan Kuasa Surah As-Sa'adah Para jemaah muslim Ismail yang dikasih sekian Alhamdulillah Kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan limpah izinnya Di malam yang mubarak ini Kita dipertemukan Yang mana insyaAllah kita meneruskan pengajian kita Dalam kitab Zainul Talib Iaitu berhubung tentang beberapa masalah Bila Bilakah wasiat itu berjalan kuat kuasanya tentu, tertentu tentang wasiat Kerana kita perlu setiap individu yang beragama Islam Kita hendaklah meletakkan kita ada wasiat pesanan kepada pihak-pihak yang tertentu Supaya tidak ada Pergaduhan perselisihan, Sisihan paham Pewaris kita Yang mutlak Atau seperti Anak-anak kita Setelah kita meninggal dunia Jadi kecoh Perebutan harta Walau tak sebanyak mana Tetapi Ini adalah satu Kewajipan kita sebagai umat Islam Supaya kita tidak akan Meninggalkan Harta kita ni tidak diwarisi Ataupun menjadikan satu Pertelingkahan di antara waris yang kita tinggalkan nanti Kita nak aman di dalam kubur Supaya kita dalam barzah itu tidak ada gangguan Sebab itu doa kita setiap hari وَجَعَلِ الْحَيَاتَ الزِّيَادَةً Kita minta kepada Allah jadikanlah kehidupan ini selalu mendatangkan kebaikan kebajikan waja'alil ba'tarahatan lana min kulli syarr supaya kita mati tu rehat tidak ada persoalan hal-hal dunia yang kita tinggalkan tidak ada permasalahan jadi kita semasa hidup ini kita membuat satu perancangan sebelum kita mati ha ni rancang sebelum mati oh. Ini rancang biasanya rancang sebelum kawin. Oh, nak kawin rancang. Tak. tapi kita tak rancang sebelum mati. Sebab bila kita kemati, kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Kematian itu pasti merupakan tunang kita. Dia merupakan kita tak panggil, dia datang. Kita sembunyi macam mana pun dia kejar ah, mati Kita takut nak mati Ini bagi orang-orang yang Hubud dunia Dia takut mati Tapi kalau hatinya tulus kerana Allah Maka dia senyum saja ya? Dia menerima kematian itu pasti Baik InsyaAllah pada malam ini kita meneruskan pengajian kita yaitu memberi wasiat itu diharuskan rojok yakni mengambil balik wasiatnya itu maka berdiri contohnya contoh seperti berikut katanya aku binasakan wasiat ini kedua katanya lagi aku batalkan wasiat ini ketiga katanya lagi aku ambil balik wasiat ini keempat Dijualnya sesuatu yang diwasiatkan tadi. Kelima, digadaikan sesuatu yang diwasiatkan itu. Keenam, dipamerkan untuk jualan sesuatu yang diwasiatkan itu. Ketujuh, ditanamnya pohon pada tanah yang diwasiatkan itu. Kelapan, dibinanya bangunan di atas tanah yang diwasiatkan itu. Artinya ada tu, lapan perkara yang boleh membatalkan wasiat dalam pengajian kita yang telah ada. Adakah sah perbelanjaan kerana amil kebajikan yang dibuat oleh orang yang sakit? Jika orang itu sakit dan sakitnya itu adalah kuat dan ditakuti ia akan mati di dalam sakitnya itu, menurut Sangkaan maka ia adalah ditegah daripada mempergunakan hartanya lebih daripada satu partige. Jika ia berbuat amal kebajikan lebih daripada satu partige daripada hartanya maka harta yang lebih satu partige itu adalah tidak sok. Tetapi jika ia sembuh dari sakitnya itu maka tegahan itu adalah gugur dengan sendirinya. Ini berhubung tentang wasiat. Jadi harta yang kita wasiatkan kepada orang lain, kita tak boleh wasiatkan kepada harta itu kepada pewaris kita. Sebab itu kita menggunakan ya, wasiat ini kita boleh letakkan wasiat itu kepada sahabat kita. Hari ini kita boleh wasiat kepada apa? kepada pesuruh jaya sumpah ke, mana-mana, uh, uh, apa ni, dinamakan apa ni, jabatan syariah ke, untuk kita letakkan, supaya tidak ada pertelingkahan setelah kita mati nanti. Ini penting. Kecuali kita memberi harta secara hebah Iaitu kita membahagikan harta itu atas tujuan semasa hidup Itu maknanya secara hebah Maknanya tak apalah Ini takut-takut yang kita nak bagi harta ni tak banyak mana pun Gaduhnya yang ada Harta ni tak banyak mana pun Tapi berkelahi anak-anak tak habis-habis Ya lah Tanah tu lebih kurang adalah sekal lebih tapi nak meminta Waris dia itu lebih daripada Tujuh orang Kalaulah orang yang pandai Harta itu diwakilkan kepada seorang Untuk di Tokok tambah Dipergunakan Tapi kadang-kadang Allah Kadang-kadang orang Dia pewaris ini selalunya ah, eh, Dia tak fikir mak bapak, bapak mencari Harta itu susah dia tahu nak jual ala jual saja dia jual saja duit dia kita bagi senang kan ya itu biasa berlakulah fenomena pada hari ini kalau orang menilaikan bahawa susahnya kedua ibu bapa kita mencari harta dia takkan buat begitu dia belajar tinggi-tinggi daripada hasil harta lah. Tapi dah dia pangkat besar Gaji besar je tak lah. ah, Dia lupa dia mak bapak dia Alah ah, jual aja gaji kita dah besar Nah ha, Itu warisan ya Baik Apa hukumnya jika Pemberi wasiat Ya yeah. Yakni yang berwasiat sesuatu Untuk si Zaid Kemudian ia berwasiat Sesuatu itu juga Untuk si Umar Maka Wasiat-wasiat itu adalah sah Dan sesuatu yang diwasiatkan Untuk si Zaid dan si Umar itu Adalah dibahagi dua di antara mereka Bagi dua lah Ali, Supaya tidak ada pertelingkahan Ini misalnya berwakil Dijumpa kawannya yang jujur dan amanah Ada dua orang saksi Bawa dua orang saksi Ini saya berwasiat pada kamu Wahai Osman Andainya aku mati ni tengah sakit ni Aku ni lantar ni terlantar kat hospital ni tak tahu dah. Ya tak? sakit ni tolonglah wasiat saya. Ya. Di wasiat yang baik kadang-kadang ada wasiat yang baik. Ha. Kalau lah aku mati kau ambil dah bini aku. Ha tu tak apa juga. Orang tu suka. Ya, ha. Ini tolong jaga tak? Kalau aku mati kau bahagikanlah harta ni ke anak-anak aku Aku percaya kat kamu Kamu kena amanah lah kat aku Tapi kalau anda aku tak mati Aku ambil balik ya Aduh. Oh, ini wasiat Boleh walaupun setara gurau tapi amanah Ya tak? tak? Tak apa, tak jadi hal Andai dia hidup lagi Panjang umurnya lagi, bolehlah Minta balik Ataupun Si orang diberi wasiat ni tadi Dia kata aku tak bersetujulah lah ataupun aku tak setuju lah jadi wakil kamu ha, dia. serahkan kepada anak, -anak. Ha, ataupun ha, baik tutup pulang pada kedua-duanya jadi wasiat-wasiat itu adalah sah dan sesuatu yang diwasiatkan untuk si Zaid dan si Umar tadi adalah dibahagikan dua di antara mereka kalau sesuatu yang diwasiatkan itu misalnya Wang sebanyak seratus ringgit Wang sebanyak seratus ringgit saja. Maka bagi tiap-tiap seorang itu lima puluh ringgit bagi dua kalau dua beradik, Ya, ha. sebab itu sebab itu wasiat ini kena nyata bertulis, ya bertulis supaya tidak ada dan mengadakan dua orang saksi penting ini saksi. Kita nak beli rumah pun, kita nak jual rumah pun mesti ada saksi. Ya, ha, di. Kuatiri ada tipu helah. Adakah hukumnya? Apakah hukumnya? Jika pemberi wasiat itu berwasiat untuk si Zaid Sebanyak RM200 Kemudian Diubahnya menjadi RM100 sahaja Wasiat itu adalah sah juga Dan bagi si Zaid ialah RM100 sahaja Haa ni Boleh? Itu tu pulang lah orang bagi wasiat Ya Mudafaat kepada mayat Si mati Beri contoh-contoh perkara Yang boleh mendatangkan manfaat kepada Orang yang telah meninggal dunia Apa dia? Ini penting ni ya Contohnya adalah seperti bersodakah Dengan niat bahawa sodakah itu adalah Daripada si mati Seperti bersodakah Berwakaf bersodakah pada masjid seperti membina atau memperbanyakkan atau sesuatu untuk masjid doa bagi baginya dan istighfar baginya doa anak si mati hasil pahalanya kepada ibu bapanya bacaan al-Quran yang diniatkan pahalanya untuk si mati ha ni ni penting tambah-tambah kita dekat bulan Ramadan ni ha ni kena kita tingkatkanlah sedekah kita Bawa lah nasi berani ke surau Asyadah As ini ha, Panggil kami untuk makan InsyaAllah ha, Ini sedekah Kita lihat sedekah ini Di dalam bulan yang mulia ini. Bulan Sa'aban ini Bulan yang mulia Dan dikir menyambut bulan Ramadan Kita kena apa pak Menafaat kepada mak bapak kita Yang telah kembali ke Rahmatullah kita sedekah lah Sedekah ini kita niatkan kepada untuk mak bapak kita Boleh? Ya? Yeah. Ataupun kita memberi makan Mak bapak tak makan lah dah mati Yang nak makan kita Tapi setiap yang kita bagi makan kepada orang Seramai mana pahalanya, ganjarannya kita niatkan Untuk mak bapak kita yang telah kembali ke rahmatullah Itulah sebabnya doa kita itu baik Kita buat baik kat dunia Mak bapak rehat di akhirat Di, di apa? Di barzah Sebab itu doa itu penting Sebab itulah Rasulullah mengatakan Ad-do'a mukhul ibadah doa itu otak bagi ibadah Jadi kita kena doa. Kalau doa setakat doa saja, sedekah pun kedekut. Macam mana? Ah ha, ni. Sedekah ni bukan banyak-banyak, maknanya ya, pakat-pakat adik-beradik, eh, ini nak dekat bulan Ramadan ni kita buat sikit-sikit, ingat mak bapa gitu. Apa yang nak kita sedekah? Kita pakat-pakat ya? Kita adakan sikit kenduri Bawa ke surau Jangan bawa ke rumah letihnya nak masak Nak mengutar lagi Antong ke surau Buat nasi bungkus Antong ke surau Selesai insyaAllah Ya tak? Ha. ke surau Ke surau ke masjid Selesai insyaAllah Haa ni Jadi tambah-tambah yang tak makan lagi Ya Allah Sihat Baik jadi yang kedua berwakaf Misalnya kita wakafkan tanah pusaka Kita nak berkelahi tak banyak sangat. Habis-habis kalau tanah tu kita nak jadikan nak kita jual saya. Misalnya kita wakafkan tanah tu untuk impakkan kepada si mati. Sebab dia susah nak cari harta. Mak bapak, bapak kita cari harta tebang pokok kalau dulu-dululah ya tuan Ha oh, ni. Jaga nak sukat nak pergi berjabat tanah semua susah. Yang kita duk senang dapat Duk jual Jual dan nak bagi-bagi Habis duit tu Habis-habis beli motosikal lagi Ha Ya tak Apa dipanjangkan Apa halnya Kalau dipanjangkan Jadikan Amalan kepada kedua ibu bapa kita Misalnya Ini untuk menafaatkan pada si mati Misalnya tanah tu adalah, adalah Tiga suku ekar Tak banyak luh juga jugalah empat segi dia suku ikan. Kita bina bangunan ataupun kita wakafkan kepada masjid ataupun surau. Surau tu amanah ahli jantan kuasa dibuatkan apa? Dibuatkan rumah tumpangan misalnya untuk disewa. Satu malam berapa sewanya? Duitnya dimasukkan untuk surau dan masjid. Allahu Rabbi, hebat. Hebat hasil yang sendiri yang ada tu dibuat ataupun tanah itu ditanamnya kelapa sawit hasilnya itu letakkan untuk masjid ataupun surau itu namanya wakaf ya jangan pula diungkit eh bapa aku yang wakaf dulu halal <tuh> hari jangan pula wakaf itu maknanya nama tu nama itu tanah itu jadi hak kepunyaan Allah Subhanahu Wa Taala ha jadi kita tak boleh ambil Anak pun tak boleh ambil Orang lain tak boleh ambil ha, ni. Itu punya hak kepunyaan orang ramai Hak Allah Ta'ala Jadi kita kena ya Menafaatkan Dia punya pahalanya berpanjangan berpanjangan. Macam tuan lah Beli sajadah sepanjang ni Hak Sajadah ni ya. Beli sajadah ni Kemudian Diwakafkan ke surau Tiap-tiap kali diguna sajadah ini Pahalanya Ya Rabbi Ya Allah ini dekat-dekat bulan Ramadan ni Ya tak? Tak kira bukan bulan Ramadan aja Bila-bila masa lah ya Ada rezeki Wakafkan Ya tak? Ini ataupun untuk Untuk apa kegunaan Apa yang perlu? Kita pergi surau Jangan mengambil harta surau Tambah harta surau Ya Ini ke masjid Tengok oh Quran lawa Aku pinjam terus lah Masjid punya Bukan aku punya Hal ini berlaku Tapi tak di sini lah tempat lain Sebab tengok di masjid saya tengok ada Alhamdulillah Quran yang bagus Saya selalu ulang ha, Tafsir yang bagus Lepas tiga bulan Tengok selamat dia Orang tolong simpan terus Alhamdulillah Baik sungguh kami ha. Kita bukan mengurangi Yang ada di masjid atau di surau Kita kena tambah sebab itu ada manfaatkan untuk kita Walau kita masih hidup Kita buat Takdirkan kita mati Kita dah buat Saham akhirat Saham akhirat ni penting Sebab itu Allah berfirman Fa'atahumullahu sawabat dunya Wa husna zawabil akhirat Wallahu yuhibbul muhsinin Maka memperbanyakkanlah Kita buat kebajikan Semasa hidup kat dunia Semoga kita mengimpakkan yaumil akhirah nanti kerana Allah sangat cinta kepada orang suka buat baik. Itu penting. Ya, itu penting kehidupan kita hari ini. Kemudian bersedekah pada masjid seperti membina atau memperbaik memperbaiki atau sesuatu untuk masjid. Apa kekurangan di masjid kalau kita mampulah, ya tak? Ha. Apabila masjid nak tengok apa yang kurang Ya tak? Jadi kita ambil Kita rasa, oh masjid ni kurang untuk uh, tong sampah Oh dia, tong sampah tak ada dia. dia mungkin tak mampu nak beli Kita beli, selagi tong sampah itu tong sampah yang paling leceh tu Tong sampah Jadi apa tujuan tong sampah? Untuk membuang sampah supaya kawasan masjid ataupun surau itu bersih ha, berpanjangan jadi kekal selagi diguna masa belara artinya pahalanya mengalir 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 kita nak cari saham akhirat baik apa lagi nak kita impakkan di masjid atau surau sebagai satu sedekah ataupun sebagai satu saham untuk kita kematian nanti. Sebab kita mati kita cari kena bawa bekal. Ya. Kena bawa bekal. Bekalnya adalah amalan.